牛逼。A bangota, a bangota! Gawai saya semua Musi buat perahu, Cikgu Jeffrey, nelayan semua, Fauzi and the gang, ucapkan syabas kerana menghancurkan permainan mancing dan saat lagi tengah hari ada wow. Jadi saya ajak, saya harap ini acara yang tahunan ke apa benda ke, dan harap-harapnya kita akan dapat membangunkan lagi Kampung Terus dan Sungai Terus jadi tempat pelancongan yang paling unggul di Pulau Pinang. Okey. We are invincible. We are unique. We are incredible. We are free. We are beautiful. We are a dream. Sambutan ramai. Orang panas pun keluar ramai. Hadiah pun macam-macam. Adik dapat siapa? Yang geli. Duduk mana? Duduk mana? Ha? Nama? Nama? Anak siapa? We fell in love on the same dark night when the moon was
Kan lama 3 kilo lah. Bila tu ni tengok kilo. Sehari kita ada wow lho. Tak pucat memang. Hadiah apa lah? Hadiah nombor 1 apa? Hadiah nombor 500 eh. Oh, kira wow dengan mancing pun 500 eh? Haa, semua 500 eh. Yang nombor 1 lah. Patut orang pakat duk main liga lah lho. Ramai. Orang nak kusuk semua mai. Ikat paling besar. 500 semua mai. Apa dia? Ikat paling besar 500 gram. Oh. Ikat paling besar 950 gram. Tak ambil kilo lah. Tapi ikan keria apa yang? Ikan ganjil ke apa? Ikan ganjil, ikan ubi. Oh, ikan ubi bunga. Ikan temekung. Ikan apa, aku panggil ikan misteri. Oh, okey. Saya tengok ada lah. Okey, baik. Terima kasih. Faster than you could say sabotage. I never saw it coming, wouldn't have suspected it. I underestimated just who I was dealing with. She had to know the pain was beating on me like a drum. She underestimated just who she was stealing from. She's not a saint and she's not what you think. She's an actress. Lupa tau. Cause I like to rhyme her name with things. But sophistication isn't what you wear or who you know, or pushing people down to get you where you wanna go. I didn't teach you that in prep school, so it's up to me. But no amount of vintage dresses gives you dignity. She's not a saint and she's not what you think. She's an actress. Masa 8 minit? 8 minit lepas dia pacak ni. Ah, tapi kena lepas dulu. Lepas dulu, beritahu dengan dia. Okey, saya bagi kat ni. Lepas tinggi mana orang tak boleh lah. Ah, boleh, 2 minit pun boleh. Ah, boleh. Tanpa meninggalkan majlis, saya menjemput pengerusi JKKK Bukit Bom 1 Gua Perahu untuk menyampaikan sebatang dua ucapan. Silakan. Terima kasih buat Tuan Pengerusi Majlis. Yang saya hormati YB Dr. Nolela. Yang saya hormati pegawai-pegawai YB. Pengerusi JKK Tuan Ibu, Saudara Kapik dan rakan-rakan sekalian, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas sumbangan YB kerana dapat melaksanakan program kita pada pagi ini. Dan saya juga ingin merakamkan terima kasih kepada Puan Noli kerana usaha payah
turun bersama kami beberapa hari untuk menjayakan program ini dengan dia tak tidur apa kan. Nah, sekalian tanya. Baru saya ingin juga mengucapkan terima kasih kepada sosial saya yang bekerja keras dan kepada semua barisan JKK dan seterusnya kepada Persatuan Nelayan kerana telah berganding bahu bersusah payah untuk menjayakan program kita pada pagi ini. Alhamdulillah, saya sudah rasa syukur dengan rifat dan rahmatnya, maka program kita berjalan tanpa sebarang kecelakaan atau gangguan yang... Hadiah wang tunai RM500 beserta hamper daripada Pejabat Aduan Penanti, ikan seberat 915 gram. Tadi dia rasa ni lagi 2 minit nak tamat. Memang rezeki dia abang ni. Memang rezeki dia. Memang berlemuh pun tak apa dia kata. Okey, saudara Roslan Ishak. Okey, tanya-tanya. Saya tengok tadi rod pun dia tak buang harga lagi. Termasuk GST RM45 Pak Upang ambil. Tanya abang, tanya. Okey, ambil gambar tu. Juara pertandingan Wow anjuran Pejabat Aduan Penanti JKK Mukim 21 Gua Perahu dan Persatuan Nelayan Kampung Terus jatuh kepada Abdul Wahab bin Idris. Tahniah, dijemput. Hadiah wang tunai RM500 dan hamper. Tahniah. Okey, dengan balik lagi bergambar. Jemput bergambar. Ya, pertandingan basikal menyusuri sungai. Jadi kita harap nanti lepas ni penanti akan dikenali sebagai sukan air, memancing dan pertandingan wow sukan-sukan kampung yang kita boleh majukan. InsyaAllah saya dah serahkan dan mohon bajet untuk cantikkan jeti ni, bagi jadi cantik, dan kita harap juga kita ada banyak lagi bot-bot untuk bawa lancung dan bangunkan lagi Kampung Terus ni.